sekarang saya berada di dapur anak mami Pulau Pinang. Ha, kalau anda semua nak tahu, masakan paling sedap sekali kat Pulau Pinang ni ialah masakan kari. Kari apa tu? Ha, kari jawi peranakan. Kalau anda semua nak tahu macam mana cara nak masak kari ni, kita masuk. Kita tanya sini Kak Pah. Jom. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai Kak Pah. Hai. Abah. Baik. Sihat eh? Okey. Alhamdulillah. Kak Pah, masak apa ni? Eh, macam mana tahu kedai Kak Pah ni? Kawan saya bagi tahu. Okey, Kak Pah, boleh tak ceritakan sikit kat saya macam mana cara-cara nak masak kari ni? Apa bahan-bahannya? Okey, ni nak balik masak kat KL ni? Itulah yang akan nak masak untuk Mak. Kenapa? Boleh? Anak soleh. Okey, mula-mula. Mesti kena ada periuk lah. Okey. Kalau tak ada periuk? Betul. Periuk, lepas tu letak minyak masak. Letak minyak masak? Bagi panas betul-betul. Okey. Dan you potong bawang besar tu banyak-banyak, tumis. Okey, ambil bawang besar tu banyak-banyak, tumis. Okey, lepas tu ambil daun kari. Daun kari penting tau. Okey. Kalau orang Pinang panggil kari pulai. Kari pulai. Okey. You ambil dia punya daun tu, masuk sekali. Tumis juga. Tumis sekali. Okey, then bawang putih halus-halus dihiris. Bawang putih tu masuk juga. Lepas tu you goreng dia sampai dia wangi betul-betul. Berapa lama tu tempoh untuk bagi dia tumis? Dalam 5 minit macam itulah. Jangan jadi hitam pula. Tak cuna kan? Lepas tu baru masukkan rempah. Masukkan garam. Garam. Satu lagi. Gula. Gula tak payah. Gula tak payah. Okey, you masukkan air asam. Asam Jawa. Air asam Jawa. You betul-betul perah dia bagi masam kau punya. Masukkan. Okey. Lepas tu dia dah mendidih cantik, masukkan santan. Itulah kelebihan kalau kari Pinang ni, you kena masukkan santan. Santan dalam satu ni, okeylah. Jangan kalau, banyak sangat. Contohlah kalau tak ada santan, apa? Kita gunakan susu cair boleh tak? Tak sedap. Tak kau. Kita kena gunakan santan ya. Okay. Lepas tu bila dah okey semua, dah mendidih elok, masukkan ikan. Ikan. Okey. Saya nak tanya, ikan pula macam mana itu? Dia biasa gunakan ikan apa? Okey, selalunya Pinang ni banyak pakai ikan bawal hitam. Ikan bawal hitam. Ataupun ikan semilang. Dia keli kurang sikitlah kat Pinang. Oh, ikan keli pun boleh. Kurang. Orang Pinang kalau ikan keli dia kurang sikitlah kan. Okey. Lepas tu bila dah mendidih semua, baru kita masukkan bendi. Sayur-sayur tadi tu lah. Bendi, cili hijau dengan tomato. Okey, sekarang ni rasa kari dulu. Rasa kari dia Okey. Macam doa dulu, Kak Pah. Macam doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Okey. Kak Pah. Kari dia ni memang tebal eh. Kari apa? Jawi? Kari jawi peranakan. Okey, makan dulu. Boleh, Kak Pah. Akak nak pergi settle kerja sekejap. Okey. Saya bagi clear makan benda ni. Jangan makan pinggan. Okey, Kak Pah. Terima kasih, Kak Pah. Amboi ah, makan seorang nampak. Ayu. Jumpa dulu, Ayu. Terima kasih. Tak Ayu. Tadi Kak Pah ni dia dah masak kan banyak-banyak sedap-sedap ni. Kebetulan pula, Am dah lapar. Kau Am makan tu. Kan ajak. Hanya ajak Ayu makan ni, jom. Tak apalah, Am makanlah. Lepas ni Am nak pergi mana? Lepas ni nak pergi ni lah. Mana ayah ni saya Ayu nak bawa pergi mana? Ayu nak tunjukkan tempat-tempat yang menarik kat Pulau Pinang ni. Ayu nak ikut tak? Eh, mestilah nak ikut. Bawa je. Ayu mesti ikut punya. Ayu nak tunjukkan budaya peranakan kat Pulau Pinang ni. Budaya peranakan Pulau Pinang? Budaya apa tu? Ikut. Sudahlah makan dulu. Boleh.